Baiklah, memandangkan Coach Aidil sakit tangan, tugas untuk cabaran tertarik akan diserahkan kepada Ketua Pasukan. Lah. Okay. Dia berkata dalam Sungai Petani, dia antara yang paling hebat lah setakat ini. Okey, Bat, silakan. 5 teknik tertarik. 5? 5. Tak ada diskaun lah. Tak ada diskaun lah. Saya, Badrul Bahtiar, Ketua Pasukan Bola Sepak Kedah. Saya terima cabaran tertarik Bola Sepak Mamak. Apa dia ni? Allah. Lalu teh ni bini yang buat ni. Hop. Saya cabar coach Mehmet Dorokovic. I think so this is right. Hey guys, Badrul Bahtiar.